kunci pintunya bilang. Kunci anu anu. Kamera. Oke, kamera. Tunggu saya. Kunci pintunya bilang. Kunci anu anu. Kamera. Oke, kamera. Tunggu saya. Tadi kunci pintunya bilang. Kunci anu anu. Kamera. Oke, kamera. Tunggu saya. Tadi kunci pintunya bilang. Kunci anu anu. Kamera. Oke, kamera. Tunggu saya. Thank you.
nggak dikunci pintunya bilang. Kunci anu anu. Kamera. Oke kamera. Bagus saya. Kunci pintunya bilang. Kunci anu anu. Kamera. Oke kamera. Bagus saya. Kunci pintunya bilang. Kunci anu anu. Kamera. Oke kamera. Bagus saya. Kunci pintunya bilang. Kunci anu anu. Kamera. Oke kamera. Bagus saya. Kau di kau tuh beranak aku.